Assalamualaikum. Salam sejahtera para ibu-ibu. Alhamdulillah, tengah hari tadi saya telah berkongsi mengenai kesihatan lunchtime talk, yang di mana saya berkongsi tentang penggunaan medical insole ini, di mana ia dapat membantu untuk mengurangkan sakit-sakit otot, sakit sendi, sakit pinggang dan sebagainya. Dan juga saya telah berkongsi mengenai pemakanan gaya hidup sihat. Jadi jika anda ingin tahu lebih lanjut macam mana saya boleh mengurangkan badan daripada 70 kilo tahun lepas Disember kepada sekarang ini tahun 2018 kepada 55 kg, sila hubungi saya. Saya sedia berkongsi pengalaman saya mengenai gaya hidup sihat ini. Salam sejahtera. Bye. Hari ini kita berjumpa lagi. Stay tuned.